Hello semua dan selamat datang. Hari ini kita nak borak pasal satu benda yang sangat penting untuk semua pemilik bot. Macam mana nak jadi kapten yang betul-betul yakin bila berada di atas air? Caranya dengan faham dan kuasai penyelenggaraan asas enjin sangkut Suzuki kita. Tujuannya mudah je, kita nak lebih banyak masa seronok memancing atau bersiar-siar dan kurangkan masa risau enjin buat hal. Okey, jom kita mulakan. Nah kalau ada satu perkara je yang anda kena ingat dari perkongsian kita hari ini, inilah dia. Ayat keramat dari manual Suzuki sendiri. Penyelenggaraan lebih murah daripada pembaikan. Ini bukan sekadar ayat biasa tau. Ini adalah falsafah yang kalau kita pegang betul-betul, ia akan jimatkan banyak duit, masa dan yang paling penting elakkan kita pening kepala kat tengah laut. Jadi, kita akan mulakan dengan bahagian pertama. Kita akan tengok penyelenggaraan ni dari sudut pandang yang berbeza. Bukan sebagai kerja renyah yang kita nak elak tetapi sebagai satu strategi yang bijak untuk pastikan enjin kesayangan kita tu sentiasa dalam keadaan terbaik. Cuba kita tengok perbezaan ni. Sebelah kiri kita ada penyelenggaraan. Benda yang kita buat secara rutin, kita dah rancang awal-awal dan kosnya sangat mampu milik. Sebelah kanan pula, pembaikan. Yang ni selalunya datang mengejut, memang stres dan poket pun boleh bocor. Jadi nampak kan, apa yang kita buat secara proaktif di sebelah kiri ni sebenarnya adalah insurans untuk elakkan mimpi ngari di sebelah kanan. Dan ayat ni, ia merumuskan segalanya. Manual Suzuki sendiri cakap, kebanyakan kes di mana enjin perlu dibaiki adalah berpunca daripada satu benda je, pengabaian penyelenggaraan. Setiap kali kita fikir, ah tak takpelah skip servis kali ni, kita sebenarnya tengah buka pintu untuk masalah yang lebih besar dan lebih mahal di masa depan. Okey, tiga benda ni nampak macam remeh, kan? Tapi percaya cakap saya, inilah kesilapan paling biasa yang boleh menyebabkan kos tambahan. Salah susunan pasang nanti kena buka balik semua. Ikat skru tak ikut tok yang betul boleh rosakkan komponen atau sebabkan gegaran. Dan yang paling gerun, cross trading. Kalau benang skru dah rosak, memang parah nak ganti. Semua ni kesilapan kecil yang boleh jadi masalah besar. Baik, jom kita beralih ke bahagian seterusnya. Macam mana nak jadi kapten yang sentiasa bersedia? Kuncinya ialah persiapan. Maksudnya, kita mesti ada kelengkapan keselamatan yang cukup dan alatan asas yang kita perlukan untuk buat kerja-kerja penyelenggaraan. Yang ini memang tak boleh tawar menawar. Ini adalah senarai minimum yang wajib ada atas bot ikut undang-undang. Perkara paling asas, pastikan ada satu jaket keselamatan untuk setiap orang yang ada atas bot. Ingat ya, ini bukan pilihan tapi satu kewajipan untuk keselamatan kita semua. Anda tak perlu pun beli satu bengkel penuh letak dalam bot. Cukup dengan kit asas macam ni, anda dah boleh buat hampir semua pemeriksaan dan servis ringkas yang kita akan bincangkan nanti. Anggaplah ia sebagai pelaburan kecil untuk ketenangan fikiran yang tak ternilai. Okey, sekarang kita dah sampai ke bahagian paling penting dalam perkongsian kita. Lupakan senarai semak yang berjela-jela dan pening kepala. Kita akan permudahkan penyelenggaraan enjin kepada satu konsep yang sangat senang nak ingat. Jaga tiga talian hayat enjin anda. Jadi, sebelum saya tunjukkan jawapannya, cuba fikir sekejap, apa agaknya tiga sistem paling asas yang enjin perlukan untuk hidup dan berfungsi dengan baik? Hmm, dah ada jawapan? Talian hayat yang pertama dan boleh dikatakan paling utama ialah bahan api yang bersih. Tanpa bekalan bahan api yang bersih dan lancar, enjin kita takkan boleh berfungsi dengan baik, terutamanya bila kita perlukannya. Yang kedua, kita perlukan percikan api yang boleh dipercayai. Ini merujuk kepada keseluruhan sistem elektrik enjin bermula dari bateri, wire sampailah ke palam pencucuk atau spark plug. Dan yang ketiga, sudah tentulah penyujukan yang betul. Enjin yang panas melampau atau overheat adalah enjin yang sedang menuju ke arah kerosakan serius. Jadi kita kena pastikan sistem penyujukannya sentiasa berfungsi dengan cemerlang. Jom kita tengok talian hayat pertama ni dengan lebih teliti. Tahu tak apa masalah paling biasa dalam sistem bahan api? Penapis atau filter yang tersumbat. Bila ini jadi, enjin tak dapat minyak yang cukup. Keadaan ini kita panggil lean mixture, di mana campuran udara lebih banyak daripada bahan api. Dan tahu tak berapa kos untuk elakkan masalah besar ni? Harga sebuah penapis bahan api yang baru lebih kurang 15 je. Yah, betul. Itu sahaja kosnya. Tapi kalau kita abaikan kos 15 dolar tu, ini akibatnya. Lean mixture tadi akan buat suhu dalam enjin naik mendadak sampai boleh membakar dan buat lubang terus di atas kepala omboh. Ini bukan kerosakan biasa, ini kerosakan yang sangat serius. Dan kos untuk baiki kerosakan macam ni boleh cecah 2500 dolar atau lebih untuk overhaul bahagian atas enjin. Jadi cuba bandingkan, 15 dolar untuk penyelenggaraan lawan lebih 2500 dolar untuk pembaikan pilihan di tangan kita kan? Seterusnya, talian hayat nombor dua, sistem elektrik. Fakta menarik, hampir separuh daripada semua panggilan kecemasan di laut adalah disebabkan enjin tak boleh dihidupkan dan selalunya puncanya datang daripada bateri yang lemah atau sambungan terminal yang kotor dan berkarat. Ini satu tips pro untuk anda. Jangan hanya agak-agak keadaan bateri. Guna satu alat mudah yang dipanggil hydrometer untuk periksa gravity specific air battery. Ini cara paling tepat untuk tahu tahap kesihatan sebenar bateri anda, bukan sekadar tengok pada voltan. Jadikan ini sebagai rutin, buat sekurang-kurangnya sekali setiap musim. Ikut je empat langkah mudah ni. Cabut kabel negatif dulu, bersihkan kedua-dua terminal dengan berus dawai, sapu sikit grease dielectric dan pasang balik kabel. Pastikan kabel negatif dipasang paling akhir. Ini penting untuk elakkan litar pintas. Dan yang terakhir, talian hayat ketiga penyejukan. Ceritanya lebih kurang sama macam yang lain. Enjin overheat ni selalunya boleh dielakkan. Ia bukan sebab nasib tak baik, tapi selalunya ia adalah akibat langsung dari penyelenggaraan yang diabaikan. Inilah tiga suspek utama. Impeller pam air yang dah haus atau rosak, termostat yang tersekat sama ada terbuka atau tertutup, ataupun saluran air yang tersumbat, dek pasir atau lumpur. Berita baiknya, semua masalah ni boleh dikesan awal dan dicegah dengan pemeriksaan berkala. Ingat, ganti impeller tu murah je, tapi baiki enjin yang dah overheat memang mahal. Jadi bila kita dah faham dan amalkan semua ni apa ganjarannya Ganjaran terbesarnya ialah ketenangan fikiran anda akan rasa lebih yakin sebab anda tahu enjin anda dijaga dengan baik anda tahu apa yang perlu diperiksa dan anda ada keyakinan untuk kendalikan buat anda walau dalam apa jua keadaan sekalipun saya nak tinggalkan anda dengan soalan terakhir ini. Pastikan enjin kita dalam keadaan tip-top itu satu hal, tapi pada masa yang sama, persediaan itu juga akan membina keyakinan dalam diri kita untuk menjadi seorang kapten yang lebih cekap dan bertanggungjawab. Jadi pastikan kedua-duanya, enjin dan kapten sentiasa bersedia. Okey, itu sahaja untuk kali ini. Selamat berlayar.